Blok dia yang mana? Menurut panggilan yang dibuat, Blok 183. Kebakaran dan pecah rumah. Hei, awak okey tak? Masih ada tenaga selepas shift malam. Ya, kita ni kan dah biasa sangat kan? Jangan risau, mesti beres. Okey, saya nak pastikan update dari pegawai yang mula-mula tiba ke lokasi. Awak dapatkan pemilik kedai tu? Soal siasat dia? Baiklah, Puan. Hei, selamat pagi. Awak yang terawal ke sini? Ya, selamat pagi Puan. Ya betul. Hai, saya Amir Ali. Hai, saya pegawai siasatan Faris dari Division Tanglin. Betul ke pemilik unit ni Cik Emma Tan? Ya, saya. Ini pengurus saya, Amy. Boleh awak ceritakan urutan kejadian? Ya, kami terima panggilan 999 tentang kebakaran sekitar 6.30 pagi. SCDF pun diaktifkan. Kami adakan perimeter, buat kawalan orang ramai dan kami pindahkan semua penduduk di tingkat atas. Okey, selepas tu? Selepas tu, kami hubungi pemilik kedai untuk beritahu tentang kebakaran. Selepas SCDF dah padamkan api dan pastikannya selamat, saya tanya sama ada saya boleh periksa wang kat kedai saya. Polis ikut saya masuk dan benda pertama yang saya cek peti besi safe. Separuh wang kat dalam hilang. Dia cakap tak berapa jumlah yang ada dalam safe? Ya, dia kata ada kira-kira $180,000 dalam safe itu sebelum dia tutup kedai malam semalam. Bila awak balik semalam, pintu safe terbuka atau tutup? Jadi awak tak pasti. Okey, siapa yang ada akses pada safe? Cuma saya dan pekerja saya yang tahu kodnya. Dan kunci pada safe tu pun ada dalam laci. Awak syak siapa yang mungkin buat benda ni? Pelanggan yang tak puas hati atau bekas pekerja ke? Tak, saya tak syak siapa-siapa. Okey, awak pernah tukar kod PIN pada safe tu sebelum ni? Tak, saya cuma pasang sekali aja. Jadi bekas pekerja pun tahu kod pada safe itulah. Baiklah, saya perlukan senarai semua nama, bekas pekerja dan pekerja yang ada sekarang. Juga maklumat kontak mereka. Amy boleh dapatkan semuanya? Ya, tak ada masalah. Saya tuliskan untuk awak. Terima kasih, Amy. Hei, pagi Nick. Pagi. Awak tahu tak macam mana api tu bermula? Ya, berdasarkan siasatan awal, kebakaran mungkin bermula di sini. Nampaknya ada lebur yang seragam pada penebat luaran kabel elektrik ni. Ini menunjukkan ianya kebakaran luaran. Selain itu, suis pada soket dinding didapati dalam keadaan mati. Menunjukkan yang pencetak tidak bertenaga. Ini menolak kemungkinan kebakaran elektrik. Jadi, mungkin ada orang buang putung rokok atau mancis mungkin ke dalam tong kat situ? Ya, ada kemungkinan. Api itu pun rosakkan CCTV. Ada sebarang pemecut dikesan? Sekarang tak ada lagi, tapi kami perlu siasat lagi. Okey, nasib baik tak ada yang cedera dalam kebakaran ni. Tentu sekali. Terima kasih, Nick. Sama-sama. Okey, itu aja. Terima kasih. Bye. Macam mana, Faris? Tak berhasil dengan pekerja dan bekas pekerja. Semuanya ada yang lebay. Begitu. Tapi saya dah dapatkan rakaman CCTV dari unit sebelah. Bagus. Mari tengok. Panggilan 999 diterima jam 6.32 pagi. Mari kita lihat apa yang berlaku 10 minit sebelumnya. Tengok tu. Asap. Rewind lagi. Itu dia. Siapa yang kat sini? Tengok. Senangnya dia buka pintu. Mungkin bukan pertama kali dia pecah masuk. Tak nampak kalau dia curi apa-apa. Tapi kita tahu dia kat situ dan mungkin dia orangnya yang nyalakan api tu. Mari kita tengok kalau boleh tahu arah dia tuju. Saya pun dapat rakaman dari CCTV yang menghadap ke belakang kedai. Mungkin boleh nampak lelaki yang sama? Awak tahu, kalau dia dah buat yang sama sebelum ni, mungkin ada orang kita yang kenal dia. Ya, mungkin. Hey Jimmy, sibuk? Boleh tolong tengokkan satu benda ni? Ya okey, boleh. Apa dia? Ini pasal kejadian pecah rumah dan kebakaran pagi tadi. Tengok ni. Saya kenal lelaki ni. Dia Tae Jun Jae. Ada rekod. Awak pasti? 100%. Semuanya, terima kasih join kami.
Saya akan berikan sedikit latar belakang kes ini. Pada jam 6.32 pagi tadi, kebakaran dilaporkan berlaku di Assured Moneylanders. Hello, polis. Ada kebakaran dekat kedai. Selepas api dipadamkan, pemiliknya periksa peti besi safe dan dapati lebih $60,000 telah lesak. Safe itu boleh dibuka menggunakan kod PIN 8 digit atau dengan menggunakan kunci daripada laci di unit itu. Kami periksa dengan semua pekerja sekarang dan bekas pekerja yang mungkin boleh mendapatkan safe dan semuanya ada alibi. Walaupun api merosakkan CCTV di dalam kedai, kami berjaya dapatkan rakaman CCTV daripada unit bersebelahan. Waktu pada rakaman sama dengan waktu kebakaran dan pecah masuk itu. Faris? Suspek kita Tay Chun Chie. Dia ada rekod pecah rumah dan mencuri. Kami simak rakaman Polcam di kediaman terakhirnya dan dapat pastikan yang dia meninggalkan bloknya dengan e-basikal pada jam 6.03 pagi, 3 minit sebelum ketibaannya di kawasan Assured Moneylanders. Dia dilihat memakai pakaian yang sama dan menaiki PMD yang sama. Kami melawat rumahnya. Tengok, sama dengan yang di dalam video. Ya, mungkin dia punya. Hello, polis. Ada orang? Hello? Malangnya tak ada orang di rumah. Kami periksa rakaman Polcam dan nampak yang dia tinggalkan blok dengan isterinya pada jam 11.13 pagi. Kali terakhir, dia dilihat memakai kemeja T dan jeans biru. Isterinya berbaju warna gelap. POCC keluarkan amaran menjejak. Rakan kita, Jimmy, berkongsi yang dalam rekod kes Jun Jie sebelum ini, dia ada 2 anak kecil yang dihantar ke tajaka di bawah bloknya. Baik, Puan. Kita akan awasi rumahnya. Rani dan saya akan awasi anak-anaknya. Baiklah, kita bergerak. Hai, selamat petang, Cik. Awak Cik Sarati? Ya? Saya pegawai siasatan kanan Desiree Liang. Dan ini I.O. Faris. Kami berdua dari Division Tanglin. Kami mencari suami awak, Encik Tay Chun Chie. Kenapa? Ada hal apa? Kami perlukan bantuannya dalam satu siasatan kami. Awak tahu dia di mana? Sekarang ni? Tak tahu. Kali terakhir saya nampak kita dekat Central Mall. Mungkin dia masih kat situ. Apa yang awak berdua buat kat situ? Berbelanja. Awak bersama dia seharian? Tidak. Dia balik dalam pukul 11 lebih. Lepas tu kita makan tengah hari dengan mak dia. Pukul berapa awak makan tengah hari? Dalam 12 lebih? Pukul berapa awak berpisah dengan dia? Dalam 4:30 petang. Dia ada katakan atau buat sesuatu yang pelik tak? Sebenarnya sebelum kita berpisah, saya rasa macam dia berlagak ganjil. Tapi saya nak cepat, jadi tak fikirkan sangat. Berlagak ganjil? Macam mana? Dia cakap tentang macam larikan diri. Baiklah. Terima kasih atas kerjasama awak, Cik. Semua unit hantar laporan. Alpha di posisi. Bravo sedang bersedia. Charlie di posisi. Itu. Zoom. Semua unit, saya dapat visual suspect. Lelaki, jeans biru, beg sarung hitam, rambut merah muda. Dia dekat dengan sungai kat luar mall. Okey, semua unit, mara ke lokasi. Tay Chun Chie, saya pegawai siasatan kanan Desiree dari Division Tanglin. Awak diberkas kerana pecah rumah dan menyalakan api. Gari dia.
Apa yang you buat kali ni? Cik, apa kata kita ke bilik sebelah dengan anak-anak Cik? I tak tahu apa lagi nak cakap dengan you. Mari Junjie, tunjukkan kat mana duit tu. Ceritakan apa berlaku pagi tadi? Saya bangun awal pagi. Saya sampai ke kedai. Bila saya nampak tak ada orang, saya pecah masuk. Kenapa awak pilih kedai yang itu? Kedai tu senang pecah masuk. Macam mana awak senang nak pecah masuk? Awak pernah pecah masuk ke? Ya. Pernah. Bulan lepas, saya perlukan wang untuk bayar bil elektrik. Jadi, saya saja cuba-cuba. Lepas tu senang pula saya nak pecah masuk. Cuma gunakan screwdriver. Naikkan handle dari bawah pintu, tolak, dah terbuka. Lagipun tak ada alarm. Tapi yang dulu peti besi safe terkunci dan tak ada duit dalam lacinya. Apa yang jadi selepas awak pecah masuk kedai itu kali ini? Saya nampak safe kat bawah meja. Dah terbuka pun kali ni. Dalamnya ada banyak duit. Jadi saya ambil lah. Berapa banyak yang awak ambil? Dalam 60,000 lebih kurang gitu. Kita cuma jumpa $16,700 dalam rumah awak. Mana selebihnya duit tu? Saya bawa mak saya dan isteri makan tengah hari. Lepas tu pergi shopping. Saya pun bayar duit bil. Masih tak jelaskan lagi ke mana perginya duit yang selebihnya. Mana dia? Mana duit yang selebihnya, Junjie? Okey. Saya bayar balik Tai Long, okey? Dalam 40,000. Kenapa tak ambil semua duit daripada safe tu? Saya tak nak nampakkan sangat ada orang pecah masuk. Dan awak nyalakan api untuk hilangkan bekas awak? Saya ingatkan api akan bakar semua bukti. Awak beruntung tak ada yang cedera dalam kebakaran tu. Kalau ada, memang padah akibatnya. Dalam kes yang baru anda saksikan, Teh Chun Chie memecah masuk kedai peminjaman wang berlesen dan mencuri wang bernilai kira-kira $60,000 untuk menyelesaikan hutangnya. Dia kemudian menyalakan api untuk menutup jejaknya, menyebabkan kerosakan pada kedai sehingga penduduk di sana terpaksa dipindahkan. Melalui siasatan rawak, rakaman polcam dan CCTV, pegawai dari Division Tanglin dengan pantas mengenal pasti identiti suspek dan menangkapnya dalam tempoh 13 jam. Polis tidak bertolak ansur terhadap tindak laku yang membahayakan keselamatan orang lain dan tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan terhadap mereka yang secara terang-terangan mengabaikan undang-undang. Kami juga menasihati pemilik premis untuk mengamalkan langkah pencegahan jenayah berikut. Pertama, kukuhkan semua pintu, bidai roller, tingkap dan laluan masuk lain dengan jeriji dan kunci belenggu tertutup berkualiti baik. Kedua, elakkan menyimpan wang tunai yang banyak di premis. Akhir sekali, pasang penggera pencuri, lampu penderia gerakan dan CCTV untuk menutup laluan akses ke dalam premis anda. Seringkan memeriksanya untuk memastikan ia sentiasa berfungsi dengan baik. Orang ramai juga boleh memainkan peranan dengan sentiasa berwaspada dan menghubungi 999 untuk melaporkan sebarang aktiviti atau orang yang mencurigakan.
Tahukah anda, pasukan polis Singapura kerap bekerjasama dengan agensi awam lain untuk menjalankan operasi penguatkuasaan? Serangan berbilang agensi memperkukuh kehadiran polis di seluruh negara dengan menyasarkan aktiviti jenayah. Semasa operasi sebegini, kami sering disokong agensi home team seperti Biro Narkotik Pusat, Penguasa Immigration dan Pusat Pemeriksaan dan Pasukan Pertahanan Awam Singapura. Berikut beberapa operasi penguatkuasaan bersama yang kami lancarkan baru-baru ini. Pada November 2024, pegawai dari Division Central dan unit lain menyasarkan aktiviti terlarang di rumah-rumah urut, pusat hiburan awam, kediaman persendirian dan hotel di kawasan Chinatown, Little India, Boat Quay dan Bugis. Pada Disember 2024, pegawai dari Division Jurong menjalankan operasi anti maksiat di Bukit Batok dan Chua Chu Kang. Operasi penguatkuasaan bersama menghantar mesej jelas kepada penjenayah bahawa aktiviti sebegitu tidak diterima dan polis akan mengambil tindakan tegas. Pasukan Polis Singapura dan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan juga mengucapkan terima kasih kepada orang ramai atas kewaspadaan dan sokongan berterusan anda. Mari bersama mencegah jenayah dan bantu untuk melindungi setiap hari. Saya pasti anda pernah mendengar tentang aplikasi Scam Shield dan cara ia boleh bantu melindungi anda daripada scam. Hari ini, Jejak Jenayah ada eksklusif. Kami berada di pusat operasi dan di sinilah semua panggilan ke talian bantuan Scam Shield 1799 diarahkan. Operator pusat panggilan bersedia 24 jam untuk membantu mangsa dengan pertanyaan berkaitan scam. Ayo bersama seorang daripada mereka untuk ketahui lebih lanjut. Hai Felicia, apa sebenarnya yang awak buat di pusat panggilan Scam Shield? Peranan utama kami ialah membantu orang awam mengenal pasti dan menentukan sama ada situasi mereka hadapi adalah scam dan berikan panduan pencegahan untuk lindungi mereka dan orang tersayang daripada scam. Nak tahu juga, berapa panggilan yang diterima call center dalam satu hari? Secara purata, kami melayan lebih 400 panggilan sehari. 400? Dalam sehari? Banyaknya! Apakah jenis panggilan yang paling biasa diterima? Jenis kes yang paling biasa kami terima ialah scam penyamaran. Scammer atau penipu cuba menyamar sebagai pegawai pemerintah, wakil bank dan syarikat terkenal untuk menipu mangsa. Saya sendiri pun terima call macam tu. Dan apakah panggilan yang awak paling ingat sekali? Ada tak? Ada pemanggil yang telefon talian bantuan Scam Shield minta saya untuk bercakap dengan kawan dia. Bila si kawan terima call saya, dia panik nak berkongsi cerita. Dah 4 bulan dia berurusan dengan satu syarikat ni yang mendakwa bahawa ia berdaftar di luar negara. Okey. Dengan bimbingan seorang peniaga veteran yang katanya ada pengalaman lebih daripada 14 tahun, dia dah dapat keuntungan $2.6 juta dalam tempoh 4 bulan. Dan dia putuskan untuk berhenti berdagang dan keluarkan wangnya. Okey, sebab dia dah untung dan dia nak ambil balik duit dia. Saya faham. Syarikat itu beritahu yang dia perlu bayar penalti sebanyak $60,000 kerana hentikan dagangan dengan lebih awal. Ketika ni, berapa banyak wang yang lelaki itu dah labuhkan dalam akaun itu? Dekat $1 juta. $1 juta? Itu wang yang banyak. Tapi saya rasa ia masuk akal kan? $1 juta tambah penalti $60,000 tapi dapat balik 2.6 juta. Okey, mana perginya? Dia minta pinjam wang daripada rakannya untuk bayar yuran penalti tu. Tapi rakannya tak mahu pinjamkan dia wang sebab rakannya selalu ingatkan dia bahawa platform ini adalah satu scam. Dan dia cuba cari idea apa yang dia perlu lakukan. Sebab syarikat tu dah maklumkan kalau dia bayar $60,000 pada petang tu, mereka akan kembalikan wang ke dompetnya dalam masa 48 jam seterusnya. Jadi apa kesudahannya? Dia pinjam $20,000 daripada Tai Long dan sejumlah besar daripada peminjam wang berlesen. Kami dah maklumkan kepadanya yang laman web itu kemungkinannya scam. Kami galakkan dia buat laporan polis dan berhenti masukkan wang. Di akhir panggilan itu, kami berjaya menghalangnya daripada masukkan wang lagi dan dia yakin bahawa laman web itu adalah scam. Terima kasih bersembang dengan saya Felicia. Lega sikit dapat tahu yang bantuan tersedia 24 jam di talian bantuan Scam Shield 1799. Terima kasih kerana menonton episod pertama Jejak Jenayah 2025. Tahun ini, anda boleh mengikuti kes-kes yang mempamerkan bagaimana pegawai polis kami yang berdedikasi menghuraikan kes dan bekerjasama dengan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan dan Masyarakat.
Saya DSP Muhammad Umar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.